Assalamualaikum semua, bersama saya. Jadi hari ni Mukis nak try buat TikTok food life hack. Sebab sekarang tengah lapar. Jadi mari kita tengok. Banyaknya like view dia 100 juta. Wow, senangnya dia buat. Dia macam dia buat macam popcorn. Roti. Up ni, remove the crumb. Gula, air. Bubuh. Alah, susu tak ada. Dia buat macam popcorn. Wow. Dia potong-potong sayur. Capsicum kan tu. Banyaknya sayur. Banyaknya telur. 5-6 tu. Tak bawang. Kecil bawang. Kacau. Kacau. Lama ni nak kena kacau. Letak cheese. Letak daging. Tiba-tiba rasa lapar. Goncang. Makcik, goncang dulu. Ha, masuk. Plus. Boleh ke? Tak cair plastik tu. Wow. Tapi boleh ke buat? Sekejap, kita search. Can you boil plastik? Tak boleh sebab nanti ada toksin terkeluar. Jadi tak boleh buat. Tapi kita buat try buat dua tu. Okay, kita buat dua tu dulu. Okay, sebab sekarang dah lapar. Jadi kita buat je lah mana boleh buat. Okay. Okay, jadi mula-mula kita kena pecahkan telur. ASMR. Yeah. Nampak macam dia buang banyak. Sekejap. Kita letak dua telur, okay? A few moments later. Okay, sebenarnya nak tunjuk pecahkan telur lagi satu tu. Tapi bila dia, bila mungkin tengah basuh, telur ni boleh pecah. Tangan yang lembut ni basuh macam ni dengan penuh kasih sayang. Tiba-tiba dia kenapa? Tak apa, kita sambung kacau. Kita kacau. Lepas tu kita ambil dua roti, potong dia punya ni. Tak apa, tepi ni nanti kita buat popcorn roti sekejap. Cik. Okay, satu. Okay, lagi satu. Okay, dah siap. Okay, mari kita okay, kita simpan roti-roti ni. Macam french fries roti. Okay, dah siap semua tu. Kita panaskan api dulu. Okay, pelan sikit. Lepas tu kita biar dia panas dulu ya. Kita biar dia panas. Lepas tu kita letak telur hitam. Okay, lepas tu kita masukkan pelantar dalam ni. Ish, pelantar ni pun. Okay, tamatlah riwayat kamu. Okay, jom kita tengok dah panas ke belum. Kita test sikit dulu ya. Kita test. Okay, dah panas. Sekejap, perlahan sikit sebab takut cepat sangat dia masak lagi. Okay, lepas tu kita tuang. Okay, letak roti satu. Belakang sikit. Satu, dua. Alah, tak muat. Depan sikit. Okay, lepas tu terbalikkan dia punya ni. Alah, tak payahlah terbalikkan. Biar je. Okay, lepas tu kita just terbalikkan.
One, two, three. Okay. Dia kena macam buat tiga telur kot. Tapi ni sebenarnya dah okey dah. Cuma dia, apa nama dia, dia kena terbalikkan roti dia cepat-cepat. Dah letak je, kita terus terbalikkan. Okay, lepas tu letak daging burger. Ha, kita letak dia. Sebab tak ada daging yang dia guna tu, kita guna daging burger. Okay, dah letak tu, kita letak tomato. Letak tomato sikit. Lepas tu kita letak sos. Okay. Wee. Alamak. Panas. So hot. Okay. Tak sos cili sikit. Banyak ni sos. Okay, lepas tu kita kena macam buat roti tortilla tu, tapi tak kecil. Tak muat. Alah. Astagfirullahalazim. Baju jatuh bot. Okay, ambil ni lipat. Okay, bolehlah tu. Satgi kita present, kita buat. Kita susun balik elok-elok je. Okay, lepas tu kita cuci dia punya apa nama dia ni, pan yang kotor ni, nampak tak? Kita cuci nak buat menu yang kedua ya. Okay. Letak sabun sikit. Letak sabun, tonyo-tonyo. Kita tonyo dia belakang pula. Oh, hebat kan. Basuh ni pasal saya pakai satu tangan je. Okey. Macam goreng air. Air goreng. Okey. Okey, lepas tu kita potong dia punya ni. Kita buat besar sikit eh. ASMR. ASMR makan. ASMR. 1 hour later. Okay, dah siap. Masukkan je dalam ni. Lepas tu kita kacau-kacau. Lari pula eh. Masuk. Kacau-kacau. Okey, dia dah masak dah merah dah ni, tutup api. Lepas tu kita masukkan dalam ni. Eventually. Lepas tu kita masukkan gula dengan air. Tu masukkan air. Ni mungkin masukkan macam 2 sudu je gula. Tu kita kacau-kacau. Kacau sikit. Dia bubble-bubble. Okay. Lepas tu dia letak butter. Butter. Smooth like butter. Kacau-kacau. Lepas tu tadi dia masukkan susu. Tapi kita tak ada susu. Letak susu cair jadi tak? Tak apa, kita try letak susu cair sahaja. Okay dah. Sikit eh. Kacau. Lepas tu macam dia, apa tu, dia berair sangat, kita tambah sikit gula. Sebab caramel kan dia macam pekat-pekat sikit kan. Okay. Baru nampak macam yang tadi tu. Okay, lepas tu kita masukkan roti dia. Masuk. Jangan nak escape. Masuk, semua masuk. Lepas tu kita kacau-kacau. Makan-makan. Yeah. Okay, tutup api.
Sebab kan mungkin tak ada kertas canggih yang dia guna tu. Mungkin just betul kacau-kacau bagi dia tak melekit, bagi dia kering dalam ni je. Ha, kita kacaukan dia, lepas tu tuang. Lepas tu kita jarak-jarakkan dia sikit. Macam dia tunjuk dalam TikTok tadi. Masuk, masuk, masuk. Okay, jarak-jarak. Lah, tak nampak ke? Asaf Aziz, sorry, sorry. Tak sengaja. Okay, kita jarak-jarakkan dia. Okay, lepas tu kita bagi dia sejuk. Sekejap, ada yang dah sejuk dah ke? Oh, panas-panas. Okay, kita tunggu dia sejuk ya. A few inches later. Jadi ini dia dah cantik dah. Kita dah buat presentation berlawa-lawa. Yang ni dia, wah, dia dah macam keras sikit-sikit. Mana kita rasa, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sedap. Dia rasa macam roti butter gula. Tapi dia kecil. Dengan dia rasa macam popcorn sikit-sikit lah pun. Rasa macam popcorn. Saya per 10, lebih dari 5, maksud dia sedap. Mungkin sebagi 9 out of 10. Boleh lah. Sekejap lah. Sekejap. Kau tengok movie boleh lah macam ni. Gantikan popcorn kalau tak ada popcorn. Okay, lepas tu kita ni, kita punya sandwich. Cut sikit kamera. Astaghfirullahaladzim. Sandwich. Nampak, anda boleh nampak yang dia macam semua. Dia pasti dia potong dua. Jadi nak potong dua. Potong lain. Okay. Kita try potong dua. Astaghfirullahaladzim. Weh, Melissa potong dua. Dia terus macam terbuka. Dia cabut apa semua. Jadi kalau dia punya cara buat tu macam senang. Cuma dia kena telur dia tebal sikit. Telur dia tebal sikit. Lepas tu pan yang besar sikit supaya dia punya ni. Bismillah. Sekejap. Sos melimpah. Sedap weh. Sedap. One hour later. Dah habis lah setengah. Sedap weh. Safadzim. Mungkin bagi 10, sebenarnya nak bagi 10 out of 10. Tapi sebab dia macam terbuka, jadi macam mengecewakan saya. Padahal tu kesalahan saya. Tapi sedap. Dia macam kalau korang nak buat burger ala-ala. Tapi kalau nak lagi sedap, boleh tambah sayur lagi banyak. Sebab ni letak tomato kan, jadi dia macam kalau tak sayur lagi banyak, mungkin sedap. Lepas tu kita letak pepper kat telur dia. Jadi itu saja untuk video kali ni. Harap korang suka. Dan mana lagi korang suka, roti ni ke popcorn caramel ni? Jadi assalamualaikum, bye.